Saya lahir pada tahun 1940 dan saya datang dari keluarga yang susah sebab hanya bapa saja yang bekerja. Ibu dan bapa saya cukup utamakan pendidikan. Saya menuntut di Sekolah Perempuan Tanjung Katong dan saya masih ingat lagi, ibu akan selalu bekalkan nasi goreng untuk saya makan pada waktu rehat. Ibu dan bapa lah yang menggalakkan saya untuk uji bakat di Jabatan Siaran Singapura. Jadi pada usia 18 tahun, saya telah menghantar borang permohonan. 2 Februari 1959 adalah hari pertama saya bertugas di bahagian Melayu Jabatan Siaran Singapura. Saya merupakan orang yang pertama untuk muncul di kaca TV dengan kata-kata ini. Inilah Television Singapura. Dan pada tahun 80-an juga, buat julung-julung kalinya, TV Singapura telah melancarkan satu siri rancangan memasak sekaligus memperkenalkan saya sebagai hostnya. Pada tahun 1986, saya telah menerima pingat berkebolehan semasa perayaan Hari Kebangsaan dari pemerintah Singapura dan sebagai tanda pengiktirafan terhadap sumbangan saya pada perkembangan penyiaran di Singapura, Suria Media Corp TV telah menghadiahkan Anugerah Perdana Emas 2002 sempena Pesta Perdana 6. Minat memasak ini bermula sejak kecil lagi kerana keluarga minat memasak dan makan. Lagipun, makan di luar adalah suatu perkara yang mewah, jadi kami sekeluarga tak mampu untuk lakukannya. Hidangan pertama yang telah saya sediakan adalah stew kambing dan ibu dan bapa saya memuji masakan saya. Ibulah yang senantiasa mengingatkan saya agar menjaga kebersihan sebelum memulakan apa saja kerja. Buat kerja dengan rapi dan paling utama, jangan membazir. Dan nilai-nilai inilah yang telah saya sematkan dalam kehidupan anak-anak dan cucu-cucu saya. Bahkan apabila saya mengambil keputusan untuk menulis dan menerbitkan buku-buku resepi, saya melakukannya dengan berpandukan nasihat ibu. Ibulah yang telah menasihatkan saya untuk mengajar atau menyampaikan ilmu dengan sempurna kerana ia bukan saja suatu tanggungjawab tetapi juga ibadah. Alhamdulillah, saya berbesar hati dan gembira apabila buku-buku resipi saya telah dimanfaatkan ramai orang. Setelah hampir 50 tahun bergiat dalam industri penyiaran, kini saya ingin habiskan lebih masa bersama keluarga, terutama dengan cucu-cucu saya. Dan nasihat saya, jika anda memasak dengan kasih sayang, kesabaran dan ketenangan, insya-Allah keluarga anda akan rasa nikmat hidangan itu.